Mana dia demokrasi? Mana dia hak asasi? Mana dia hak kemanusiaan? Perdana Menteri tempik laungan solidariti sewaktu menghadiri himpunan Malaysia bersama Palestin bersama ribuan masyarakat di Ahyata Arena, Bukit Jalil, Kuala Lumpur semalam. Sayugia, himpunan ini merupakan salah satu mesej solidariti Malaysia terhadap perjuangan sah rakyat Palestin. Kendatipun berdepan tantangan dan ugutan, Anwar Ibrahim maklumkan hadirin, Malaysia tidak akan berhenti setakat ini sahaja, malah akan terus memperjuangkan kebebasan Palestin dan mengutuk pencerobohan tanpa rasa takut. Ini bukan sekadar isu negara Arab, tapi isu kemanusiaan yang wajar menjadi dukungan kita, kerana itu kita telah membuat keputusan menyokong perjuangan sah rakyat Palestin ke arah Palestin yang merdeka. Hidup Palestin! Palestin merdeka! Allahu Akbar! Salam Malaysia Madani!